Assalamualaikum and hello everyone. Welcome back, lovely people. In this video, we are going to look at adjective. Okay, so the topic is adjective. Okay, by the end of the lesson, we will learn how to use adjectives. Okay, jadi topik kita hari ini kita akan belajar bagaimana kita nak gunakan adjective bahasa Inggeris. First, let's get to know the nouns. Okay, sebelum kita belajar adjective, saya nak awak kenal dulu nouns. Okay, nouns tu apa? Yang pertama adalah people ataupun orang. Yang kedua, animals ataupun haiwan. Yang ketiga, places, tempat. Yang keempat, things, benda. Alright, so apa-apa perkataan bahasa Inggeris yang membawa maksud people, animals, places ataupun things, semua itu kita panggilkan dia nouns. Nouns adalah kata nama, alright? Kata nama. Okay, now, let's say something about this. Okay, tengok di sebelah gambar. Okay, right. There is a man. Okay, a man maksudnya seorang lelaki. Okay, now, saya akan... Okay, a man adalah noun yang mewakili people, iaitu orang. So, kita tengok bagaimana kita gunakan adjective, okay? Yang pertama, kita boleh gunakan an old man, alright? Okay, macam tadilah. Noun tu man, manakala adjective adalah old. Okay, old man. Adjective yang digunakan adalah age, iaitu usia. Okay, now kita tengok lagi. Okay, let's say something about this picture. Okay, alright. A cat. Okay, kamu boleh tengok a cat. Yang mana cat adalah noun sebab dia animal. Alright? So, saya nak tunjuk bagaimana kita boleh gunakan adjective. A big cat. A big cat. Yang mana noun adalah cat dan adjective dia adalah big. Iaitu size. Okay, size of the animal. Right, next example, an imposter. Apa benda imposter tu adalah noun sebab dia adalah game character. Thing, benda. Imposter ni adalah game character. So, dia adalah noun. So, apa yang kita boleh kata mengenai imposter ni? Okay, a blue imposter. A blue imposter yang mana blue adalah adjective untuk colour. Right. Okay, next. Okay, now there is a picture of a boy. Okay, now what can we say about the boy? Okay, boy itu adalah noun yang mana dia adalah people. So, di sini kita boleh katakan an honest boy. Sebab dia pulangkan balik beg duit yang tercicir. So, kita kata dia honest boy. Apa adjective dekat sini? Honest adalah adjective yang menunjukkan kualiti. Kualiti boy itu. Okay, alright. Now, boleh juga awak kata a Malaysian boy. Sebab apa a Malaysian boy itu bermaksud boy itu adalah asal dia daripada Malaysia. Origin. Okay, origin adalah asal usul. Alright. Now, daripada contoh yang saya bagi tadi, okay, kita boleh kata adjective adalah untuk modify noun. Okay, kita gunakan adjective untuk bagi lebih maklumat kepada noun itu. Okay, alright. Noun ni adalah satu kata nama. Dia boleh jadi people, animal, things ataupun places. Tapi kita nak bagi tahu orang lebih maklumat ataupun lebih detail mengenai noun itu. Di situlah kita gunanya adjective. Okay? So, okay, using more than one adjective. Maksudnya, we can use more than one adjective to describe the noun tu. However, we need to write the adjective in the correct order. Okay, maksudnya, awak nak gunakan lebih dari satu adjective untuk describe satu noun. Okay, boleh ke tak boleh? Jawapan dia boleh.
tapi ada cara dia. Okay, jadi saya akan tunjuk contoh bagaimana kita boleh gunakan lebih dari satu adjektif. Beautiful, traditional, Iban costumes. Okay, ini ayat dia. Yang pertama sekali kita tengok mana noun. Okay, noun adalah kostum itu, iaitu kita nak ceritakan pasal pakaian tradisional. Okay, jadi kostum adalah noun. So, apa adjektif yang saya gunakan? Okay, yang pertama adjektif quality, iaitu baju yang beautiful. Adjektif yang kedua age ataupun usia. Traditional. Traditional ni membawa maksud tradisi. Okay. Dan Iban adalah adjektif origin, iaitu asal dia. Dari mana asalnya kostium ini? Iaitu dari bangsa Iban. So, di sini saya gunakan tiga adjectives, alright, untuk describe noun costumes. Okay, understand? Alright. Okay. A fast, new, curvy, orange car. Okay, apa noun di sini? Okay, noun dia adalah car, kereta. Okay, maksud dia apa? Satu kereta yang laju, baru, curvy ni maksudnya berbentuk curve, melengkung, orange is the colour. Okay, noun di sini saya gunakan empat adjectives. Okay, four adjectives. Fast, quality. New adalah age. Curvy adalah shape, bentuk. Orange adalah colour. Okay. 1, 2, 3, 4 adjectives ini saya guna untuk describe kereta. Kereta itu saya berikan dia 4 adjectives. Okay. Alright. Sebenarnya, adjektif ni awak boleh letak banyak ataupun boleh letak satu. Semuanya terpulang kepada awak sendiri. Okay, kita nak beri berapa detail mengenai noun itu, okay? Right, now, the order of adjectives. Sekiranya awak nak gunakan lebih dari satu objektif, awak tak boleh letak sesuka hati tau. Dia ada susunan dia. Okay, jadi sekarang kita tengok susunan dia. Okay, mula-mula sekali ada satu noun yang awak nak describe. Yang pertama sekali, opinion dulu. Selepas opinion, barulah kita letakkan size. Selepas size, barulah kita letak quality. Selepas quality, age. Selepas age, shape dia. Selepas shape, color. And then origin. Selepas origin, material. And then barulah letakkan noun. Okay, opinion adalah pendapat. Size, size. Quality, quality. Age, usia. Shape, bentuk. Color, warna. Origin, asal usul. Material adalah bahan. Bahan pembuatan. Barulah letak noun. Okay, saya akan beri contoh bagaimana kita boleh gunakan semua semua adjektif untuk satu noun. Okay, contohnya ada gambar. Okay, apa nama dia? Okay, nama dia adalah lovely, tall, beautiful, antique, slim, pink, Malaysian, paper, doll. Okay, noun di sini doll. Dan saya gunakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adjectives untuk describe doll. Okay, lovely tu opinion. Lovely, opinion ni maksudnya pendapat kita lah. Okay, doll ini adalah lovely. Tall, size dia, tinggi. Beautiful adalah quality dia, quality doll ini. Antique, antique ni maksudnya barang antique, barang yang lama. Slim, kurus, shape, bentuk dia. Pink is the colour. Malaysian, asal usul, maksudnya doll ni dibuat di Malaysia. And last sekali, paper. Paper, kertas, maksudnya ini doll, kertas. Alright, okay, dah jadi. Ke-8-8 adjektif ni, fungsi dia satu saja, describe doll itu. Okay, 8 adjectives untuk ceritakan mengenai doll itu. Doll adalah anak patung. Alright? So, okay, that's all for now. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, follow and like.
Assalamualaikum. Have a nice day.